Hai, selamat siang kepada semua. Nama saya Liana dan hari ini saya akan berkongsi tentang feature terbaru SHOPLINE iaitu Message Center. Jika anda terdapat apa-apa pertanyaan tentang Message Center, anda boleh ajukan soalan tersebut dalam kita punya live chat button dalam admin panel anda di sebelah kanan ni. Dan kami pihak SHOPLINE akan cuba menjawab dan bimbing anda lah dari segi Message Center. Jadi sebelum kita start, pastikan anda masuk ke dalam admin panel anda, log in dan masukkan password dan anda akan dapat lihat admin panel back end macam ni. Okey, seperti yang anda dapat lihat sekarang, ini adalah admin panel saya. So, mula-mula kita akan pergi ke bahagian kiri ni. Nampak ada list ni semua kan? Kita tekan social commerce, kemudian kita pergi ke message center. Baik, message center ini adalah untuk anda uruskan ke semua PM-PM yang biasanya datang daripada Facebook. Okey, jadi saya akan terangkan satu persatu kegunaan fungsi-fungsi tab tersebut dalam kita punya message center. Jadi untuk yang pertama, kita ada short message dan juga order message. Untuk short message ini adalah message yang anda dapat daripada pelanggan anda melalui laman web. Sebagai contoh, saya tunjuk, kita pergi balik ke admin panel, pergi ke website saya. Dan sebagai contoh, saya datang ke laman web ni sebagai pelanggan. Jadi saya tekan contoh, okey. Jadi saya masukkan email. Contoh, dan saya tekan send. Kemudian kita pergi balik ke message center kita. Dan message yang saya hantar tadi akan muncul dalam short message, bahagian short message dalam kita punya message center. Jadi ini adalah message yang pelanggan anda hantar melalui laman web anda. Okey. Kemudian apabila anda reply dekat sini, contoh kalau anda reply, mereka akan terima juga reply tu melalui email diorang lah. Okey. Seterusnya kita pergi ke tab sebelah pula, iaitu order message. Untuk order message adalah message yang anda dapat daripada pelanggan anda apabila mereka membuat pembelian ataupun setelah dia order lah daripada laman web anda. Contohnya saya akan tunjuk di mana mereka boleh hantar. Okey, contoh saya sebagai pelanggan, kita nak beli kek lah kan. Kita pilih satu. Dan kita add to cart. Tekan checkout. Kemudian dia akan bawa ke sini. Pelanggan anda kena masukkanlah information, maklumat-maklumat yang perlu. Kemudian kita proceed. Dan setelah pelanggan dah masukkan maklumat yang mereka perlu isi, and then bila mereka nak hantarkan message kepada kedai kita pun boleh juga, letak je dekat sini. Contoh mungkin dia nak bagi pesanan macam okay, drop di lobby UG ya, contoh. Okay, so apabila kita hantar dekat sini, dia akan muncul dekat order message ni lah. Contoh yang ni, dia akan masuk kat sini. Alright. Jadi itu sahaja untuk tab yang pertama ni lah. Tab pertama ni sangat straightforward. Dua-dua short message dan order message memang datang daripada laman web anda sendiri. Okay, jadi seterusnya kita akan pergi ke tab yang kedua pula, iaitu di mana anda boleh menguruskan ke semua PM-PM message yang datang daripada Facebook anda. Okay, untuk bahagian ni, anda boleh tetapkan Facebook page utama anda, ataupun kalau anda ada lebih daripada satu Facebook page pun boleh juga kita sambungkan dekat sini. So dia dah akan tunjuk dekat atas ni lah. Seperti yang anda dapat lihat, yang Facebook page utama saya adalah Klik dan Co. Dan yang kedua adalah Shriyan's French Pastries and Fries. Jadi saya akan tunjukkan macam mana anda boleh sambungkan Facebook page anda dekat sini. Okay, kita pergi balik ke admin panel kita.
Kemudian kita pergi ke bahagian kiri macam biasa. Kita cari channel integration. Kemudian tekan Facebook. Dan di sini anda dapat lihat sama ada Facebook page anda sudah disambungkan ataupun belum. Sekarang saya akan tunjukkanlah contoh kalau anda nak putuskan sambungan pun boleh, tekankan disconnect. Saya akan tunjuk dulu, saya putuskan sambungan Facebook page saya untuk saya sambung balik. Okay, sekarang anda dah tak nampak kan yang Syrian tadi. Jadi dalam message center kita pun tak akan nampak lah Syrian, so akan nampak Klik and Co saja. Sebagai contoh, saya nak connect balik. Kita tekan connect. Kemudian tekan Facebook page yang anda nak masukkan. Kemudian tekan done dan tekan OK. Dia akan bawa balik ke admin panel kita dan notifikasi ni akan muncul dan pastikan anda tekan button connect ni. Barulah disambung dengan message center anda. Dan kemudian terus anda nampak nama Facebook page anda yang kedua. Jadi untuk bahagian ni maksimum untuk sub Facebook page adalah 9. Okey, kita pergi balik ke message center kita. Seperti yang anda dapat lihat dekat bahagian ni, ini adalah contoh customer yang message atau PM kita daripada Facebook page. Iaitu macam daripada messenger tu kan, dia akan dapat masuk ke dalam message center ni juga. Jadi daripada sini anda boleh terus reply customer anda boleh terus masukkan maklumat-maklumat customer anda dekat bahagian kanan ni kalau anda dapat lihat. Okay. Di bahagian tengah ni adalah chat kita bersama pelanggan kita dan belah kanan ni adalah panel ketiga di mana dia akan menunjukkan user profile. Di sini adalah di mana anda boleh masukkan maklumat pelanggan sambil anda berborak ataupun chat dengan pelanggan lah. Ini adalah memberikan kemudahan untuk anda track balik, simpan balik record sama ada customer ni regular ke ataupun VIP ke. Seperti anda lihat, jika anda ingin tambahkan tag ataupun labeling, nak label lah sama ada customer tu. Contoh, dia regular customer, selalu ada dengan anda. Anda nak letak okay regular customer. Anda boleh tekan edit. Anda boleh tekan edit dekat sini. Kemudian anda masukkan contoh regular. Kemudian tekan save. Dan dia akan muncul dekat sini lah. Apabila kita masukkan label ataupun tag dekat sini, dalam kita punya inbox pun kita boleh tapis pelanggan tersebut. Okay. Anda boleh tekan je dekat bahagian ni. Mana satu yang anda nak tengok ke, anda nak tapis ke. Sebab buat masa ni saya cuma ada 5 orang contoh kan. Jadi jika anda ada banyak PM, so lagi lebih mudah lah untuk tapis pelanggan-pelanggan tersebut. Okay. Kemudian selepas itu kita nampak kat sini ada delivery address. Okey, dekat sini di mana anda boleh masukkan juga alamat mereka. Senang untuk anda tengok balik, rujuk balik untuk penghantaran, delivery kan. Okey, untuk bahagian bawah ni pula adalah order history. Untuk order history ni hanyalah untuk pelanggan yang pernah membuat pembelian dengan anda sebelum ni. Jadi dia akan ada sejarah pembelian lah dekat sini dia akan tunjuk. Ini yang anda dapat lihat hashtag ni semua adalah order number. Dan kita boleh tekan order number tersebut. Dia akan bawa kepada order management kita dalam admin panel. Okay. Jadi bahagian ni adalah penting juga untuk anda tahu kerana jika bahagian payment ataupun delivery anda perlu kemaskinikan secara manual lah. Kecuali kalau anda guna FPX dan dia akan auto update status tersebut. Okay, berbalik semula kepada message center tadi. Masih lagi di bahagian tab kedua iaitu untuk Facebook page anda. Kemudian anda dapat lihat belah kanan ni ada manual order. Okey, di sini yang paling best sekali lah and yang paling mudah sekali untuk korang sebab untuk anda semua sebab dekat sini kalau pelanggan anda ingin order terus, anda boleh terus masukkan produk yang pelanggan anda ingin beli. Contohnya, okay, pelanggan ini nak beli blueberry cheesecake. Saya tekan je blueberry cheesecake dan dia akan masuk ke sini. Mungkin 2. Dia akan terus masuk ke sini dan calculate total.
dia akan kira semua jumlah untuk produk tersebutlah. Tetapi jika anda terdapat custom produk, contoh barangan tu tak ada dalam laman web anda, tapi pelanggan ni dia nak order sesuatu yang anda tak ada lagi lah. Tapi anda ingin beri contoh, sekarang ni saya jual 5 cupcake. Tapi pelanggan ni dia nak order 50 cupcake. Dia nak order secara pukal contoh. Dan mungkin saya boleh letak lah cupcakes. Dan kalau anda nak masukkan gambar pun boleh, tekan je. Kemudian harga, mungkin saya letak contoh. Kuantiti, maybe 5 je. Dan add to cart. Kemudian dia akan tunjuk macam ni. Okay. Untuk bawah ni pula dia akan tunjuk logistik kita dan payment method. Ini adalah terpulang kepada anda apa pilihan logistik ataupun pilihan pembayaran yang anda guna. Untuk contoh ini adalah saya guna pos laju, saya tekan pos laju dan kemudian untuk pembayaran saya pilih manual bank transfer. Dan boleh tekan bank transfer dan tekan sini show. Jika anda ingin masukkan maklumat butiran bank anda untuk pelanggan anda buat pembayaran kan pun boleh juga masuk dalam ni. Okay, boleh tekan save lah. Sama juga jika anda terdapat apa-apa order label, contohnya barangan itu fragile ke apa ke kan, ataupun untuk rujukan anda sendiri pun boleh juga letak saja di dalam order label ataupun order remarks di sini. Okay, setelah selesai, masuk je semua, kita tekan saja create order. Okay, anda nampak tadi ada notifikasi dia tunjuk successfully created order. Maksudnya kita dah hantar confirmation link untuk pelanggan ni membuat pembayaran. Jadi jika anda lihat ini adalah baru dihantar lah. Ini apa yang customer anda akan nampak. Bila mereka tekan, dia akan bawa kepada link pembayaran. Okay. Jadi dekat sini kat mana mereka perlu buat pembayaran lah. Masukkan resip apa semua. Kemudian setelah masuk, kita pun akan dapat notification macam tadi yang hijau tadi tunjukkan, dia akan bagi tahu proof of payment uploaded. Okay. Dan kalau untuk anda label, kalau contoh nak bezakan yang mana yang dah bayar, yang mana yang belum bayar, yang mana sudah masukkan resip ke belum, anda boleh masukkan label macam tadi juga yang saya tunjuk bagi memudahkan anda untuk tapis list pelanggan anda di bahagian kiri inbox kita ni. Okay. Seterusnya, untuk bahagian ni, sebenarnya anda boleh juga assign ataupun beri akses kepada staff anda ataupun rakan sekerja anda untuk reply pelanggan-pelanggan yang PM banyak-banyak daripada Facebook kan. Di mana anda boleh tekan dekat sini. Anda dapat lihat dekat bawah ni saya dah ada pilihan lah. Saya ada kawan saya Charmin dan juga Hoki Dokis. Okey, ini adalah apabila kalau saya busy ke apa, saya nak assign kepada orang untuk reply pelanggan tersebut dan kita boleh beri akses kepada orang lain juga. Okey, dekat sini pun dah ada tunjuk jugalah. Alright, so saya akan tunjuk dalam admin panel macam mana kita nak beri akses kepada kita punya staff ataupun rakan kerja, rakan bisnes kita ke kan. Alright, so we go balik ke admin panel. Kemudian kita pergi last sekali, settings. Pergi ke permission dan security. Dan anda dapat lihat list staff anda di sini, senarai staff anda di sini lah. Ia akan muncul di message center macam yang saya tunjuk tadi. Setelah nama mereka dimasukkan di sini lah. So pastikan anda tekan add, masukkan email mereka dan mereka ada akses kepada message center. Dan jika anda ingin kemas kini, boleh saja tekan edit dan anda boleh check lah akses dekat sini. Sama ada nak bagi akses untuk view ataupun send message. Bahagian ini adalah penting jika anda ingin berikan akses kepada staff anda. Kerana jika anda tak berikan, tak tikkan kotak ni, jadi dalam message center
staff anda tak dapat nak reply lah PM tersebut. Jadi pastikan anda punya setting betul dan tekan update every time setiap kali anda kemaskini anda punya admin panel. Kita pergi balik ke message center kita. Sekarang kita akan pergi ke tab yang terakhir iaitu tab ketiga. Untuk tab yang ketiga ini, di mana anda boleh uruskan komen-komen daripada Facebook post anda. Okay, sebagai contoh, biasanya usahawan di Facebook, mereka buat promosi apa semua, dia akan post dekat Facebook, betul tak? Okay, so jadi apabila mereka post promosi di Facebook page mereka, komen-komen yang datang daripada Facebook post tersebut akan disambungkan dalam message center dan anda akan dapat lihat di bahagian ini. Okey, ini adalah contoh Facebook post saya. Contoh saya tengah buat promosi untuk MCO. Jadi saya post kat sini. Dalam bahagian kanan ni dia tunjuklah Facebook post kita. Dan bahagian tengah ini adalah komen di bawah Facebook post ini. Jadi jika anda buat promosi yang sangat menjadikan, jadi macam banyak sangat PM yang datang daripada komen, anda boleh uruskan terus daripada message center kita. Jadi anda tak terlepaslah mana-mana PM. Okay. Untuk tab yang ketiga ni, ia sangat straightforward sebab ia membabitkan reply-reply komen dekat sini. Tetapi untuk Facebook Live juga pun boleh juga. Komen dia akan datang ke sini jugalah kalau anda post dekat Facebook post anda. Okay, sebagai contoh, saya punya Shriyans ni. Ini adalah promo saya dan saya ada 2 komen. Dan ni saya reply lah. Jadi kita boleh tengok balik kita punya sejarah kat sini. Dan jika anda perasan, anda boleh tekan customer anda kat sini. Kemudian jika customer tersebut pernah, pelanggan anda tu pernah membuat pembelian, anda boleh dapat lihatlah maklumat-maklumat di bahagian kanan. Kalau tak, anda boleh masukkan saja informasi mereka dan update. Jadi untuk makluman anda, mengikut Facebook Private Replies Platform Policy, anda hanya boleh reply customer dalam masa 7 hari sahaja. Jadi lepas 7 hari, anda tidak akan dapat reply customer anda lah. Dan untuk bahagian yang 7 hari itu adalah untuk Facebook post. Facebook page, tetapi yang Facebook post tadi ini adalah 24 jam sahaja. Dan ini adalah ditetapkan oleh Facebook policy, bukan daripada pihak Shopline lah. Jadi pastikan anda reply customer anda secepat mungkin mengikut masa yang ditetapkan oleh Facebook. Okey, jadi dengan message center, anda boleh menggunakan dan menguruskan message dari laman web dan order message anda, juga reply daripada sini. Dan anda boleh uruskan PM Messenger daripada Facebook page anda. Anda juga boleh uruskan komen-komen dari Facebook page post ataupun komen-komen daripada Facebook live video post lah, daripada Facebook post anda sendiri. Jika ada apa-apa jua soalan dan ataupun ingin berinteraksi dengan pihak Shopline, anda boleh tekan button live chat di dalam admin panel kita. Dan kita akan cuba sebaik mungkin lah. Itu sahaja untuk message center. Sekian sahaja daripada saya.